do here. So let's say here we have 27 over 4. So kalau kita nak pindah ke kiri, dia akan jadi apa? Tak jadi negatif. 4 jadi multiply, 27 jadi divide. So what you will get here, 3 multiply by 4, 3 multiply by 4 divide by 27, okay, equal to x negative 4 over 3 divide by x 2 over 3. Okay, nampak tu? Okay, pindahkan dia, kedudukan dia. So dia akan jadi macam ni lah. X 2 per 3 ni duduk ke bawah. Okay, next. So, 3 multiply by 4 over 27. So what you will get here? Okay, 12 over 27. Okay, what happened to your right hand side? Apa yang berlaku yang belah kanan tu? Divide jadi apa? Tukar dalam index. Tolak kan? So, x negative 4 over 3 minus 2 over 3. Okay, now you solve. Selesai kan? 12 and 27. Can we simplify the number? Are you sure? Boleh pemudahkan tak? Divide by 3. So, divide by 3 dapat apa? 4 over 9. Okay, now 4 over 9 equal to your right hand side x to the power of negative 2. So nak kena buat apa ke next? Apa nak kena buat? Ni index yang negatif ni kita boleh tukar jadi dalam bentuk apa? 1 over x to the power of 2. So I can write like this. 4 over 9 equal to 1 over x to the power of 2. Okay, boleh nampak tu? So apa kena buat seterusnya? Kita nak cari nilai x sekarang. Siapa awak boleh buat sekarang? Darat silang. Okay, boleh? Okay, awak silangkan dia. Okay, bila awak darat silang, dia akan jadi apa? Okay, 4x square over 9. Okay, paling mudah dah kita pindah ke sebelah. So, dia akan jadi x square equal to 9 over 4. Boleh faham sebab jadi macam tu? Tak faham? Paling mudah awak terbalikkan ni je. Ya, terbalikkan ni. Okay, terbalikkan nombor tu. So, x square over 1 tu x square lah. And then, 9 over 4. So, next, apa lagi kena buat? Nak buang square kat depan ni. Okay, square root. And then, also square root. So, your last answer, x equal to square root of 9. Apa? 3. Square root of 4? 2. Okay, so that is the answer. Okay, if you see this question, okay, don't do like this. Don't do like this. Potong, potong, potong terus. Nanti mulalah ada yang buat macam ni. X square multiply by 6x equal to 7. Okay, sekarang ni cikgu dah kena pasti ada yang buat salah, dia buat macam ni. Okay, don't do like that. What should you do here? You should combine this index. 2 to the power of x square multiply become plus 6x equal to 2 to the power of. Okay, understand? Okay, when you write like this, you can eliminate the base. Baru boleh buang base dia. Continue. X square plus 6x equal to 7. Ada yang tanya, cikgu lepas buang base tu kena tulis kecil macam yang atas ke? Tak perlu dah, tulis yang besar lah kan. Kita lebih besar je. Okay, next. 7 move to the left hand side. So, what you will get here? X square plus 6x minus 7 equal to 0.
Understand? Boleh faham sampai sini? Boleh. Okay, next. You list out the coefficient. Okay, remember, you need to follow this general form. Ax square plus bx plus c equal to 0. Ikut general form ni. So, means that, what is your a? Okay, awak nak senarankan a, awak senarankan kat belah tepi. A, what is your a? What is the coefficient for x square? 1. Okay, depan ni tak tulis apa, satu lah. A, 1. B? 6. Okay, B, take everything in front. So, positive 6. So, B equal to? 6. C? Negative 7. Okay, negative 7. Okay, C equal to negative 7. Okay, what should you do next? Okay, yang ni cikgu padam balik. Yang bawah ni. Okay, use your calculator. Mod 3 times and then? Tekan mod 3 times. Lepas tu apa? Tekan EQN. Okay. EQN. Lepas tu arrow ke kanan kan? Okay, pilih degree number 2. Sebab apa number 2? Okay, sebab kuasa paling tinggi dia adalah 2. Kuadratik. Then, dia tanya A. A masuk apa? 1. A, 1. B? C. C? Negative 7. Okay, semua buat. Okay, dapat jawapan apa? Okay, ingat. Bila awak dapat jawapan dari kalkulator, awak tinggal sikit satu ruang kat sini. Tinggal satu baris ruang. So, tu jawapan dekat bawah ni adalah X equal to? 1. 1, X equal to? 7. X equal to negative 7. Walaupun in your calculator it state that x1 equal to 1, x2 equal to negative 7, correct? So no need to put the subscript. Nombor kecil tu tak perlu letak. Tulis x saja. So next, this is not your final answer, because if you do like this, you won't get full marks. Kalau buat macam ni, awak tak dapat markah penuh. Sebab apa? Walaupun awak ada kaedah atas ni, ada jawapan, kalau dalam periksa takkan dapat markah penuh. Sebab ni kena ada yang ni, yang bracket ni. So what is your answer in the bracket? X minus 1, x plus 7. Only if you do like this, you get full marks. Okay?